Jom, jom. Dah tak jumpa dah. Lalu, lalu dah kedua tak jumpa. Ha, itu dah kata. Bukan. Itu dah. Dah rindu dah. Dah Okey. Mantap kampung sini. Okey. Mantap, mantap sini, mantap, mantap. Mantap kenapa? Oi. Ambil ni pakai. Okey, sini sini. Sudah kampung. Okey, sini mantap, mantap, mantap. Hampir mampir, mampir. Mantap, ibu bapa mampir. Kita minggir lah, mampir lah. Mampir. Okay, kita dengar penerangan kisah daripada Ustaz Nasruddin kita. Nasruddin. Ustaz Nasruddin merupakan pelajar Universiti Madinah. Universiti Islam Madinah. Okay, ada lagi. Okay. Okay, depan-depan sikit apa? Depan sikit. InsyaAllah. Okay. Bismillah. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semua sihat Alhamdulillah. Untuk bas yang kedua. Untuk khabar yang bas yang pertama tadi dah settle dah. Okey, alhamdulillah. Okey. Okey. Sebelah kita ni adalah tapak masjid yang ditutup ni, pagar ni. Ya. Dalam tu ada kesan bangunan masjid yang mana tempat Nabi sallallahu alaihi wasallam solat Zuhur ketika mana selesai peperangan Uhud. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan cedera. Kalau kita tahu peperangan Uhud, Nabi sallallahu alaihi wasallam cedera kan. Nabi yang mana patah gigi dan luka pipi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam terkena topi baju besi Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika perang. Lalu di sinilah tempatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam solat Zuhur di Nabi imam. Dan ketika itu Nabi solat duduk buat pertama kalinya Nabi solat Zuhur dan keadaan duduk di sini. Bangunan ni dah jadi ada kesan saja. Dikatakan dibina ketika mana zaman Umar Abdul Aziz dan diperelokkan lagi oleh zaman Uthmaniyah. Dan sekarang tinggal kesan sajalah. Tinggal kesan saja. Dan kita berada di kaki Bukit Uhud sekarang ni. Yang mana kalau kita tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata hadza jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Bukit ni dia ada perasaan dia. Bukit ni dia mencintai kita dan kita kena mencintai bukit ini. Nabi kata bukit ini Kereta